Hello, welcome back to my channel. This is Love from Family 68. Sa thanda nga to ni chala di unboxing chera. Pinja bai gi chala khiju dundura unboxing che. Ani this paying ding chigura ta. Kar kisha pinja bai gi susula kar kisha and paying ding chigo. Laso ta pinja bai le shera ma bai ani ta chala di kisha nga ta chamul kishira. Di code di not not face way. Not face. Look at this one. Mother. Oh. Ah. Ama ne böyle? Ama dişona ama köyün. Oh. Tadi सर्दी में भी गर्मी का एहसास रहा अनि जेल रहा तो चीज़ों रहना मोटर बाइक दूरा दी खर्चा मोटर ब्लॉगिंग चिकरा itu yang nam si thangmo benar di piau tu ya yang tu dikta dah and then next di ngau tu di motor yang tu la pep hendu tu khala dah dela di doa shegol tu stere re di vacuum do re dah tu jachira ni cha khala dah chulo ki trade non-link motor front ki mirror la kare buksini Modi piago tu, oh thank you Norge. And next, Shamudi. Di Shamusure. Malare. Wah ide. Wow. Tadi Shamudi mana macam? Betul Shamudi tu lalu. Tadi, ya Shamudi raso. Di kami hari Norge. Jordan Risha dia dah. Okay, thank you. Next. Ini sih edit. Wow, di hari. Track. Tinggal ini dong. Wow, di tinggal sih. Tesi tinggal sih. Ya, tadi sud. मुझे बदलने उठे सर्दी ले ली टी-शर्ट क्रोकोडाइल सर क्रोकोडाइल शादी सुनोगे ओ दी नल नशदी ता कंटिन्यू जगाला ता दी चिकछे नीचे sum North Face. Oh, they did loose the award. Wow. T-shirt there. That Bobulu Rasu. Next kudung chik do that. Wow. This way. Oh, do it. Sure, long with the Thank you. Bale Risha. Oh, that deal is the main di. Cinematic kya di? Cinematic. Oh, Solomon. That Solomon hango jila so Norge dikisha Solomon. Wow, that dipe do is a dustara. Dikisha malo. Yeah, the Solomon hango jila so. Thank you. Assalamualaikum lamasa. Di train kati. Checking. Ada. Wow, di jogging dia. Under Armour lede. Under Armour. Oh, tadi Under Armour sya. Tadi yang walk jogging dia di piago tu. Thank you. Sudah ni sya. Tak continue. That there, next. Living I ingire, peche. Wow, that is Jordan. Thank you. Yeah, the baby t-shirt. Thank you.
다 냥승. 다제 합. Thank you. Unbox 치를 시드시다. Hello, 다제. 도쿄시라. 어디 자라가지르샤. 퍼퓸 있어요. 노르기데 술. 할래. 어디 가는 것이야? 난 다시를 쓰면서. Thank you. 난 next 가르샤. This 다시다. 야, 나 다시 야, 그 솔로몬 라소. 말해, 나이기시오, sorry. 나이기 라소 다시데. 나이키. Tadi ada shower di bikin ya door da pagla workshop door da. Okay, this for you Tashi. Ini Tashi deh. Dah Tashi ye gun ki ras. Tashi ye gun ras Solomon ki ras. Tanya, tak kira gusel ini berista. Oh, anta sih deh ya. Itu kan, tak kira game dress deh, motorbike dress deh, motorbike dress, leathers. Oh, deh, smell go leathers, pure. Tanggi yang tu, lesu. Dikare, lah kare. New Balance also. Nigeless. Yeah, yang tu macam lesu New Balance. Ah, dendo apa tu? Very light. Yeah, no. Kalau orang. Wow, yang tu. Yeah, yang tu dia kutung. Yang tu kita betul betul. Mana? Dia yang tu macam dah. Sungguh ini jel tayar sih lah. Masalah ni nggak kau. Wow. This is you. You know this. Idem this. Küçük brown var. Brown valla du. Pink değil, pink değil de. Anda sih diri. Hadi değil. Hadi değil. Ale ngomong diri. Ne ngomong da brown diyor. Ngomong da brown. Ngomong brown. Di yang tu diri sah. Ani tashi gaji. Nolam ni color ni je dor sah. Deh, ni je dor dah. Ya, tadi tashi brown and blue. Ya, okay. Moga. Wah, hoga. Okay, yang mana kerja? 1, 2, 3. Wow. Dendo betul. 1, 2, 3. Oh, yang mana betul? Okay. Amat deh. Ya. Wait. Dosu di, dosu entum di. Amat deh. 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 Kadi tashi kiri ini mana? Dia tu mengai di. Tadi original dah mah. Nyama. 1, 2, 3. Then next. Wow. Amat deh. Macam nabi semua sihat dah. Wow, nyama. Oh, siapa gigi? Ah, dadas, amat cin kita. Oh, piau. यहाँ पे दो खाने Nano di no yusure. Wow, yende ga di. Solomon cikba sih, Solomon cikba sih, tidiles. Yende ga ni cikba sih, color logo sih, macam ni cikba sih. Oh, tadi.
셔츠 벤치 가서 보니야. Thank you. 아마 이 아, 이 제, 얘는 이제 양분 제물 어. 어디 요즘 때 나스칼라 내가 보러. 주문하는 걸로. 오메가 D하고 그래. 오메가 그래. 시밀 브로슬. 여기 어디 램바? 어디 거? 어디 가서 어디 거? 오야, 다 핀자 바이기라. 도로도 브라 키니 어디다 수수디메 브라 탐시. 이치사이. तारा चला जालू तेरे अंते यहाँ कैसा किया चला तो ताकि अनबॉक्सिंग खाओ चल लदा चेरे ताकि चला तो कैसा किया अनबॉक्सिंग लदा चेंगे लस ऐसा देल अनबॉक्सिंग चीज़ आ रही है तो तशी रखते हैं दिशा लासो वाली ताकि अनबॉक्सिंग की निंदु दी तेरा तमी अनि जुमे निंदु ला अनि टेंशन बची